والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبعه ووالاه وبعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Tuan-tuan Imam, pegawai surau, datang puasa, hadirin hadirat muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian. Syukur pada Allah Subhanahu wa taala, dalam bulan Rajab ini kita masih diberikan kesihatan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk mengikuti siri-siri pengajian, khususnya pada malam ini pengajian sirah yang kita akan cungkil dan kita akan paparkan perjalanan hidup, perjuangan hidup, jihad, dakwah Rasulullah SAW ini untuk menjadi pengajaran bagi kita. Dan sebenarnya dengan bulan Rajab ini juga selalu doa yang kita baca ialah Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa balighna Ramadan. Ya, kita mohon kepada Allah Ta'ala supaya diberkati kita dalam bulan Rajab ini, begitu juga dalam bulan Sya'ban. Pada malam ini 18 Rajab, ya, pas maghrib ini dah 18, ya, sekejap lalu, ya, dan kita minta juga berkatan dalam bulan Sya'ban. Dan paling penting kita minta supaya sampaikanlah umur kita dengan kesihatan kita, dengan kekuatan kita ini bertemu dan berjumpa dengan bulan yang sangat-sangat kita nanti-nantikan, yakni Ramadan Mubarakun, ya? Bulan Ramadan yang penuh dengan keberkatan, insyaAllah. Jadi dalam sirah kita surat 79 menyatakan bahawa proses persaudaraan antara Muhajirin dan Ansar yang dilakukan oleh Rasulullah SAW merupakan tanda-tanda zahir paling jelas tentang keadilan manusia dan akhlak membina yang ada di dalam Islam ini, keadilan kemanusiaan, ya. Sebab itu dalam Islam ini penyatuan atas nama akidah jelas. Penyatuan bukan atas nama bangsa atau kaum, bukan atas nama harta, suku, etnik ataupun keturunan, tetapi atas nama Islam yang masing-masing diserukan, ya. Dalam Al-Quran orang menggunakan hujah, wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Semua guna hujah ini, tapi dia tak faham. Yang dikata wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu itu, yang dikatakan penyatuan itu jangan bercerai-berai, jangan berpecah belah, mesti dengan hablillah, dengan tali Allah. Maksudnya ai bihidayatillah, yaitu dengan petunjuk Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu kenapa golongan Muhajirin, golongan Ansar ini boleh bersatu, ya, atas nama Islam. Muhajirin merupakan golongan yang meninggalkan harta dan tanah air mereka demi Allah Subhanahu wa taala. Di kalangan para sahabat, ya, mereka datang ke Madinah tanpa memiliki apa-apa yang dibawa, melainkan akidah yang utuh, ya, keimanan yang tinggi kepada Allah dan Rasul. Mereka sayang Islam, akidah mereka, sanggup tinggalkan tanah air, tanah tumpah darah mereka, harta benda, kekayaan, kemewahan, semata-mata untuk mendapat redha Allah. Itu golongan Muhajirin. Sebaliknya golongan Ansar merupakan kaum yang kaya dengan hasil tanaman, harta, perusahaan, ya, boleh hidup atas nama Islam, tolong-menolong, rukun damai. Oleh itu seorang saudara perlu menanggung saudaranya apabila dalam Islam ini
yashuddu ba'duhum ba'da, saling kuat menguati antara satu sama lain. Faslihu baina akhawaikum, yang Islam dia mengajar begitu, supaya berbuat baik di antara saudara mara yang seagama, ya. Maka sebab itu mereka tolong menolong. Ada di antara orang Ansar ini yang berkahwin 3, berkahwin 4, sanggup memberikan istrinya kepada para sahabat muhajirin yang datang ke Madinah. Macam Abdurrahman bin Auf, seorang pakar meniaga tapi dah tinggal semua dekat Mekah. Tetapi oleh kerana dia memiliki kecerdikan, kepandaian, kebijaksanaan dalam berurus niaga, dipinjamkan modal untuk berniaga. Akhirnya dia dapat menguasai pasar yang sebelum ini Yahudi menguasai, dia dapat menguasai, ya. Jadi itu yang dikatakan bagaimana peranan Muhajir dan Ansar ini, ya, hidup rukun damai, ya, bertoleransi, bersaudara mara, bersilaturahmi, sehingga Islam itu kuat di Madinah, ya. Berkongsi dengan saudaranya kesenangan dan kesusahan hidup. Dia juga menempatkan saudaranya di rumahnya, sebagaimana rumahnya lapang untuk mereka berdua, memberi separuh hartanya dan sebagainya. Ini disebut, dan inilah yang dikatakan keadilan sosial di dunia ini, ya, yang mana Islam telah digambarkan dalam sejarahnya bahwa keadilan sosial ini telah pun dibentuk oleh baginda Rasulullah SAW. Jadi kadang-kadang ada orang yang tidak mengakui, ya, dalam Islam ada keadilan sosial ini, ya. Mereka yang tidak mengakui dalam agama Islam ada keadilan sosial, merupakan golongan yang tidak mahu percaya Islam ini menguasai dunia. Ada saja alasan menyatakan Islam ini fanatik, Islam ini ketinggalan zaman, Islam ini di anti sosial lah, macam-macam lagi. Ini semua pembohongan belaka, ya. Boleh jadi mereka merupakan golongan yang berfikiran rigid, jumur, berfikiran beku, ya, dan membenci setiap perkataan baru walaupun ia disukai oleh manusia. Dalam Islam terdapat bukti keadilan sosial ini. Bagaimana keadilan sosial dalam Islam, ya, dapat dinafikan, sedangkan peristiwa persaudaraan yang unik antara Muhajirin dan Ansar ini benar-benar, ya, terbina dalam lipatan sejarah Islam. Dia bukan retorik, tapi reality, ya. Saudara ini dilakukan oleh pendukung syariah. Nabi SAW sendirilah yang menjadi pengasas, ya, atas persaudaraan tersebut ini. Di atas asas persaudaraan inilah baginda menegakkan masyarakat dan negara Islam yang pertama, ya. Sebab itu wujudnya keadilan sosial ini asasnya Islam, panduannya Al-Quran dan Sunnah. Maka wujud yang dikatakan di sana negara Islam yang pertama. Soalnya ada yang menafikan dan cuba menggelapkan realiti negara Islam, ya. Sedangkan Rasulullah SAW bina negara ini di Madinatul Munawwarah. Malah sebahagian daripada, ya, pakar-pakar sirah dan kitab-kitab sirah ditulis hasil dari hijrah yang paling hebat ialah tertegaknya apa yang dikatakan daulah Islamiyah, yakni negara Islam itu yang dibina oleh Nabi, yang berjaya menyatukan Ansar, Muhajirin, begitu juga etnik-etnik yang lain, ya, Khazraj, ya, Aus, juga etnik Yahudi, ya, yang dikatakan macam-macam Bani, Qainuqa, ya, Taimah, Quraizah, macam-macam lagi, dapat berada di bawah payung Islam, ya. Sebab itu apabila Islam itu zaman Nabi SAW mampu
menjadi payung kepada semua masyarakat, etnik, agama, akidah, ya, macam-macam pahaman. Karena Islam yang menerajui dan berada di hadapan. Jadi tidak mustahil juga pada hari ini, dewasa ini, kalau kita letakkan Islam di hadapan untuk mentadbir dunia, iqamatud din wa siyasatud dunya bih, tegakkan agama dan tadbir dunia berdasarkan Islam ini, dan di bawahnya itu macam-macam manusia ada, tidak mustahil. Sebab dalam sirah ini telah ditunjukkan oleh baginda kepimpinan Rasulullah SAW ditentang. Dalam piagam bertulis yang dimenteraikan oleh Rasulullah SAW, yang dikatakan sebagai Sahifah Madinah atau sebagai piagam Madinah, terkandung dasar persaudaraan antara Muhajirin dan Ansar ini. Terdapat juga dasar kerjasama antara orang-orang Islam dan juga orang yang bukan Islam. Tengok, dalam piagam Madinah itu ada undang-undang tertulis bagaimana bekerjasamanya antara orang Islam dan bukan orang Islam. Ya, kerjasama ini adalah kerjasama dari sudut, ya, kehidupan di dunia ini, keadilan sosial, kebajikan, ya, tanggung jawab masyarakat. Ini bukanlah maksudnya kerjasama dari sudut akidah. Sebab dalam soal akidah ini telah ditegaskan dalam surah yang pendek, ya, qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wa la antum 'abiduna ma a'bud wa la ana 'abidun ma 'abadtum wa la antum 'abiduna ma a'bud lakum dinukum waliyadin. Dan ditegaskan oleh Allah mendidik Nabi kita dalam soal akidah, tak ada kompromi. Lakum dinukum, bagi kamu agama kamu, wali yadi, ya, mana bagi aku ialah agama. Tidak mungkin kompromi. Tetapi dalam soal kehidupan ini, menentang kezaliman, menegakkan keadilan, ya, keadilan sosial, mestilah boleh bekerjasama sebagaimana telah ditonjolkan, dibuktikan di sirah ini. Sebab itu timbul kalimah tahaluf, kerjasama antara Islam dan bukan Islam, sekalipun dalam siasi, dalam politik boleh, dan ekonomi, ya, kebajikan, mengenyahkan kezaliman, penipuan, pembohongan, harus dalam agama. Sebagaimana kita lihat juga dalam sirah ini, bagaimana Nabi SAW ketika nak hijrah ke Madinah dulu meminta khidmat Abdullah bin Uraiqid Ad-Daili, seorang kafir tetapi mempunyai kepakaran dalam selok-belok jalan nak menuju ke Madinah, tetapi bukan jalan biasa, jalan yang lain. Sehingga disebut dalam kitab sirah ini juga, jalan yang tidak biasa ini 70 km beza, divert yang daripada jalan biasa nak ke Madinah. Jalan tu biasa orang nak guna ke Yaman. Tengok, harus kerjasama dengan orang yang bukan Islam. Ini merupakan bukti yang tidak boleh disangkal. Bukti bahawa dasar keadilan sosial ini adalah asas tertegaknya negara Islam ini. Sementara asas hubungan orang Islam dengan bukan Islam adalah hidup aman damai selagi mana mereka berbaik-baik dan tidak mengancam ketenteraman negara, tidak mengancam ketenteraman Islam, kebaikan Islam, tidak disanggah oleh mereka, tidak ditentang oleh mereka. Ini selama mana mereka berada di dalam negara Islam, mereka taat dan mereka bebas mengamalkan agama dan akidah mereka, ya, sehingga wujud dalam negara kafir harbi dan kafir zimmi. Kafir harbi yang tidak pernah menerima Islam, memerangi Islam, mengancam Islam, ini boleh diperangi.
namun harbi, boleh diperangi. Ya, tetapi ada satu lagi kafir yang disebut kafir zimmiyun. Itu kafir yang mereka bebas beramal dengan ajaran mereka di kalangan mereka, ya, dia nak ajar dan dakwah agama mereka di kalangan mereka, jangan kepada orang Islam. Sebaliknya mereka ini juga, ya, membayar jizyah, cukai, ya, dan nyawa mereka, harta mereka wajib dilindungi oleh negara Islam. Itu. Tetapi semuanya ini ada tertakluk kepada MOU ataupun, ya, taat setia mereka, perjanjian yang mereka kena taat dengan negara, undang-undang Islam. Ya. Prinsip kebenaran, keadilan, kerjasama dalam kebajikan dan takwa, bekerja untuk kebaikan manusia serta menolak penindasan golongan jahat daripada masyarakat pula merupakan slogan yang paling tertonjol dilanggar oleh negara Islam itu. Khususnya dalam soal itu kepada semua negara Islam ini melaksanakan, ya, piagam-piagam ini, ya. Tapi khusus untuk orang bukan Islam tadi, dalam soal mengenyahkan kezaliman. Contohnya macam kita hidup jiran, itu rumah taman kita dulu, Setialam ini. Jiran kita India, jiran kita Cina, agama mereka lain. Tiba-tiba rumah mereka ini dimasuki pencuri ataupun terbakar. Takkan kita yang Islam tak tengok saja selama dia senyum, tengok, pandang begitu? Itu namanya apa tu? Ya, Ustaz Ismail Kampus sekarang. Ustaz Ismail Kampus dia kata, ya, dia kata teruk lah biasanya, ya, biol ke, gila ke, apa ke, ya, sasau katanya. Sebab itu dalam keadilan ini, kalau mereka dizalimi, dirompak contohnya, dia tengah kejar pencuri, perompak dikejar seorang-seorang, kita pun tak tengok, tak kira, itu bukan manusia. Sebab itu dalam hidup bermasyarakat ini, dalam soal keadilan sosial ini, dalam soal menidakkan kezaliman, kita kena kerjasama, sekalipun dengan orang bukan Islam. Ada begitu. Sebab itu kita hidup di jiran macam ini, mesti bekerjasama dengan yang bukan Islam sekalipun. Itu yang dipraktikkan oleh Rasulullah SAW mengajar. Sebab itu mereka ada hak, kita pun ada hak. Saling hormat menghormati, tolong menolong dalam soal keadilan sosial ini, ya, khususnya dalam soal-soal, ya, menidakkan kezaliman ini berlaku, ya. Jadi sebab itu kadang-kadang apabila jenis orang tak faham, tak baca sirah, asal orang bukan Islam saja, tak ada sama sekali kerjasama itu. Dangkal, ya, dangkal maksudnya, ya. Jadi sebab itu sirah ini sebenarnya mengajar kita bagaimana Nabi berjaya bertadbir urus manusia, pelbagai kaum, pelbagai agama, pelbagai etnik, ya, atas keadilan sosial ini berjaya lah ditunjuk oleh baginda sallallahu alaihi wasallam. Inilah yang dikatakan prinsip negara Islam, di mana saja ia tertegak, juga pada mana-mana zaman ia terbentuk. Tengok. Sebab itu kitab ini dia membawa supaya kita ni yang mengakui sebagai umat Muhammad, ya, paham Islam, ya, belajar sirah. Jadi apa yang disyaratkan dalam kitab sirah ini, demikianlah prinsip negara Islam, di mana saja ia tertegak, juga pada mana-mana zaman ia terbentuk. Maknanya pengarang kitab ini, ya, Asy-Syaikh Dr. Mustafa As-Sibai ini mengajak kita supaya di zaman apapun kita berada, ya, di zaman mana pun kita berada, hendaklah kita berusaha membentuk, ya, negara Islam ini, sekalipun pelbagai etnik yang ada. Soalnya Islam ini, undang-undang Islam untuk orang Islam. Orang bukan Islam
dia diberi pilihan, kau nak ikut yang mana? Sivil ke kau nak ikut Islam? Itu pula kau lah. Kalau dia rasa Islam itu lebih adil, sila. Kalau dia rasa tak nak pakai undang-undang Islam daripada sivil, sila. Tak ada paksaan untuk mereka. Sebab itu tak payah takut yang bukan Islam ni, undang-undang Islam ni hanya untuk orang Islam. Yang bukan Islam dia tak dipaksa guna undang-undang Islam. Ni yang penting dia kena faham. Ya. Sebab itulah disebut di sini, inilah prinsip negara Islam di mana saja tertegak, juga pada mana-mana zaman ia terbentuk. Ia tertegak di atas prinsip-prinsip paling unggul dan paling adil. Sebab asasnya, innallaha ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha wa idza hakamtum bainan nas an tahkumu bil adl. Adalah kamu menghukum dengan adil. Allah Ta'ala menyuruh kamu agar melaksanakan amanah kepada ahli-ahlinya, ketua negara kepada rakyatnya, ketua rumah tangga kepada ahli keluarganya, nazir masjid mengurusi surau kepada ahli qaryahnya, dalam soal melaksanakan amanah dan melaksanakan keadilan. Ini perintah Allah. Sebab itu kalau disebut negara itu sudah tentu ada pemimpinnya, diminta supaya pemimpin itu melaksanakan amanah dan keadilan kepada rakyat. Satu tugas dan tanggung jawab. Kullukum ra'in wa kullu ra'in mas'ulun an ra'iyatihi. Setiap kamu adalah pemimpin. Setiap pemimpin akan ditanya berkenaan dengan hal ehwal rakyatnya, ahli di bawahnya, ataupun akan ditanya berkenaan apa yang dipertanggungjawabkan kepadanya. Pada hari ini, prinsip-prinsip tersebut bertepatan dengan prinsip-prinsip paling mulia yang membentuk negara juga menaungi manusia. Pada zaman kita ini, usaha untuk menegakkan negara dalam masyarakat Islam yang berpandukan prinsip-prinsip Islam merupakan usaha yang seiring dengan perkembangan pemikiran manusia berkenaan definisi negara. Berarti kita tengok keadaan berubah, lanskap politik berubah di Timur Tengah. Cuma yang tak selesai di Syria masih mengganas. Mesir dalam tempoh perubahan kepimpinan, Tunisia, Yaman, Libya, semua sekali, satu demi satu dia akan berubah. Ini menggambarkan bahawa seluruh dunia ini pasti akan berubah, khusus dengan negara umat Islam ini, kerana mereka melihat dengan jelas keadilan Islam itu hatta dalam sistem ekonomi. Kenapa hari ini dunia barat boleh menerima sistem perbankan Islam? Itu juga Australia tu di negara bukan Islam, tapi dia guna pakai sistem perbankan Islam ini. Kenapa dari sudut ekonomi boleh diterima? Bahkan dalam negara kita ni, cuba tengok mana-mana door Islamic Bank, window Islamic Bank, ramai bukan Islam pun invest sama juga dengan bank Islam. Cuba cek tengok berapa persen yang non Muslim terlibat menggunakan pakai sistem Islam ini. Mungkin lebih separuh, kita tak sedar, kerana keadilan Islam itu nampak jelas, tidak ada penindasan yang biasa dilaksanakan oleh kapitalisme dan sebagainya ini. Jadi kita lihat bahawa keadilan Islam bukan sahaja dalam ekonomi, tetapi dari semua sudut politiknya, begitu juga dalam soal pendidikannya, pertahanannya, siasatnya, politik tadi, dan sebagainya. Jadi sebab itu masing-masing hari ini umat Islam ada kesedaran ini. Hatta yang bukan Islam pun dia melihat konteks keadilan, kebajikan. Mereka tidak mahu lagi kepada penindasan, kezaliman, pecah amanah,
Ya, begitu juga rasuah. Dia nak yang amanah, yang ada integrity, accountability, ya, transparent, ya, yang cakna, ya, adil, ya, kuat, dan physical, mental, spiritualnya, ya, mesra dan sebagainya. Jadi inilah di antara usaha-usaha yang diperlukan oleh manusia untuk mengembalikan dunia ini kepada tamadunnya, ya, yang aman, damai, maju, membangun, tidak ada jenayah. Ya, kita sudah sering dengan kehidupan keliling kelalang kita dipenuhi dengan tidak keruanan, ya, manusia dengan terlibat mengancam keselamatan, kesejahteraan akibat tidak ada suatu kekangan undang-undang yang boleh mengekang ataupun membelenggu karena maksiat ini, jenayah ini berleluasa. Tidak lain kembali kepada Islam yang disebut nakalan minallah oleh Allah Ta'ala, ya, menggambarkan bagaimana Islam ini apabila dilaksanakan dia akan membawa suatu rahmat, ya, kepada dunia ini. Nanti kita akan tengok ayat-ayatnya, ya. Jadi sebab itu sekarang ini sedang berlaku gerakan ke arah Islam ini, ya. Walau apapun situasi yang berlaku adalah menjadi masalah kepada kita untuk memastikan negara dibina di atas asas-asas Islam. Sebut dalam kitab ini, ya. Asasnya mesti Islam. Mengabaikan kemaslahatan ini berarti kita berhadapan dengan kerosakan dan kebinasaan. Orang yang tidak percaya, yang ragu dengan Islam, malah mereka lebih percaya dan yakin dengan sistem manusia yang cipta di kalangan manusia, bermakna mereka menuju kepada kerosakan dan kebinasaan. Sekian kalinya dunia ni kita tengok, tuan-tuan, perempuan sekalian, dah menggunakan pakai undang-undang manusia, enak. Tapi kita tengok dan kita lihat undang-undang manusia ini apakah menambah baik kehidupan, keamanan, ya, atau sebaliknya. Sebab itu apabila manusia ni Allah Ta'ala yang cipta, Allah Ta'ala dah siapkan dan sediakan, ya, dia punya undang-undang, ya, buku panduannya dah ada, ya. Jadi kenapa tidak kita mengikut panduan Allah Ta'ala ini, ya? Inna hadzal Qur'an yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshirul mu'minin. Ini dia. Sesungguhnya Quran ini menuju manusia kepada jalan yang paling lurus dan memberi kabar gembira kepada orang-orang Islam yang beriman pada Allah Subhanahu wa taala. Ya. Siapa orang mukmin ini? Alladzina ya'maluna as-shalihat, yaitu orang-orang yang sentiasa beramal saleh. Annalahum ajrun kabira. Sesungguhnya orang-orang yang beriman, beramal saleh ini, mereka ini akan memberikan ganjaran dan pahala yang paling besar. Jadi sebab itu kita kena ikut manhaj Rabbani ini, panduannya itu, supaya tidak rosak dan binasa. Jadi yang menentang, yang mengabaikan kemaslahatan ini, berarti mereka menuju kepada zaman kebejatan, kerosakan. Okay? Islam tidak menyakiti orang bukan Islam dalam negara Islam. Ia tidak menindas kepercayaan mereka, akidah mereka, juga tidak mengurangkan hak-hak mereka. Kenapakah wujud kebimbangan jika ada negara Islam ini
yang ingin melaksanakan syariat dan undang-undang Islam dan menegakkan hukum hakamnya. Kenapa bimbang? Soalnya hari ini yang paling bimbang ialah orang Islam sendiri. Betul tuan-tuan, ini reality. Orang bukan Islam kadang-kadang dia study, dia baca, dia mengkaji, dia meneliti keadilan Islam, dia boleh terima. Tetapi kadang-kadang yang menjadi batu penghalangnya di kalangan umat Islam itu sendiri. Sebab itu disebut Al-Islam mahjub bil Muslim. Islam itu kadang-kadang yang menjadi batu penghalangnya adalah orang-orang Islam itu sendiri, kerana jahil, tak paham Islam. Sebab itu bukan Islam yang mentang Islam, tapi kadang-kadang yang Islam itu. Sebab itu disebut sekali lagi, kenapakah wujud kebimbangan jika ada negara Islam ingin melaksanakan syariat Islam dan menegakkan hukum hakamnya, padahal keseluruhan syariat dan hukum hakam Islam mengandungi keadilan, kebenaran, kekuatan, persaudaraan, dan jaminan sosial yang menyeluruh di atas asas persaudaraan, asas kasih sayang, asas kerjasama yang mulia. Ya, ini pengarang kitab ini, dia nak membawa kita kepada kebenaran, pemikiran yang betul, ya, dan membawa kepada kewajaran untuk kita berusaha ke arah terbentuknya negara Islam ini. Ini yang cuma nak dibawa, dia membina fikrah yang benar pengarang kitab ini, ya. Kita tidak akan dapat membebaskan diri kita daripada penjajahan melainkan dengan seruan Islam. Ya, banyak bentuk-bentuk penjajahan yang ditinggalkan oleh British, ya, oleh Barat, oleh jahiliyah, oleh syaitan, oleh nafsu. Ya, memang semuanya itu kadang-kadang nafsu suka. Tapi kita wajar untuk membebaskan diri kita ini daripada sebarang bentuk jahiliyah, penjajahan yang menyelubungi pemikiran, akidah, budaya, tindakan kita di semua. Kita kena bebaskan dia, kita merdekakan dia. Minaz zulumati ilan nur. Segala macam kegelapan itu kembali hanya kepada Islam. Itu yang wajib kita perjuangkan, tuan-tuan, puan Islam, ya, sekalian. Oleh itu orang-orang yang berjuang di atas jalan ini, itu baru betul. Kena berjuang atas jalan ini, berjuang atas jalan menegakkan Islam ini, sebagaimana disarankan dalam kitab sirah ini. Sebab itu apabila semuanya berjuang atas jalan ini, Allah Ta'ala janji orang-orang yang yakin, orang-orang yang beriman, orang-orang yang percaya, orang-orang yang optimis dengan Islam, sehingga semuanya Islam. Walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas samai wal ardh. Dan Tuhan berfirman, sekiranya penduduk negeri atau qaryah suatu negeri itu beriman dan bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala, sudah tentulah kami akan membuka kepada mereka pintu pengurniaan keberkatan yang melimpah ruah. Daripada langit dia turun, daripada bumi dia tumbuh. Dia dikatakan la fatahna alaihim barakatin minas samai wal ardh. Walau anna ahlal qura amanu wattaqau. Syaratnya amanu wattaqau, beriman dan bertakwa. Itu syaratnya. Ya, maknanya apabila rakyatnya beriman, pemimpinnya beriman, keberkatan hasil mahsul
menjadi, keadilan ditegakkan, kezaliman dinyahkan, rezeki datang melimpah ruah, min haitsu la yahtasib, dari mana-mana yang kadang-kadang tak sangka. Kita tengok saja negeri Selangor ni, tuan-tuan. Apabila keadilan ditegakkan, ya, tengok aset berbilion-bilion, lebih 200, ya. Jadi ini menggambarkan bahawa keberkatan itu ada kalau keadilan itu ditegakkan. Sebab itu soal keadilan sosial itu pada siapa pun, Islam bukan Islam, wajib ditegakkan. Kalau ini berlaku, keberkatan, rezeki, melimpah ruah banyak, tambah-tambah rezeki. Ini penting ke situ asasnya, ya. Dan asasnya lagi sekali ialah kenapa kita mesti kena ikut Islam. Wa ana hadha sirati mustaqima fattabi'u wa la tattabi'us subul fatafarraqa bikum an sabili. Dan hanya sesungguhnya inilah saja merujuk kepada Islam, jalanku yang lurus, maka dalam sekalian kamu ikut Islam ini dalam semua, ya, akidahnya, undang-undangnya, syariatnya, semua sekali, ya, ikut. Ya Allah Ta'ala suruh ikut Islam ini. Wala tattabi'us subul, jangan sekali-kali kamu ikut jalan-jalan yang lain. Sebab kalau kita belajar bahasa Arab, kalimat as-subul ini, ya, daripada sabilun, satu jalan, sabilani, dua jalan, as-subul, banyak jalan. Maknanya jalan-jalan yang lain dari Islam itu terlalu banyak. Yang maksiat, yang rasuah, pecah amanah, yang syirik, yang murtad, ya, macam-macam jalan sosial berlaku. Jalan itu, jalan ini, macam-macam. Kena tinggalkan semua jalan-jalan itu. Sebab yang relevan hanya Islam. Sebab itu jangan sekali-kali kita ikut yang lain, ikut Islam saja, ya. Kerana apa? Kalau kita ikut jalan yang lain, Allah Ta'ala kata fatafarraqa bikum an sabili, ikut jalan yang lain selain Islam itu akan memisahkan kamu, menjauhkan kamu, mencerai-beraikan kamu daripada jalan Islam yang satu itu. Itu disebut dzalikum wasaqum, yang demikian itulah diwasiatkan kepada kamu, la'allakum tattaqun, ya, supaya kamu jadi orang yang bertakwa. Dzalikum wasaqum bi, yang demikian itulah diwasiatkan kepada kamu dengannya, dengan Islam sahaja maksudnya. La'allakum tattaqun, mudah-mudahan kamu menjadi orang yang bertakwa. Dan ikut Islam ni, insyaAllah kamu akan jadi orang bertakwa, tunduk dan patuh kepada Allah Ta'ala. Tak ada jaminan kalau ikut jalan yang lain kamu akan jadi orang takwa, tak ada. Sebab itu kenapa kena ikut Islam dalam semua perjuangannya, akidahnya, ya, semua sudut kehidupan kita ini, ya, politiknya, ekonominya, pertahanannya, pentadbiran, pengurusannya, ya, ekonomi, perniagaan, apa semua kena ikut Islam, ya, barulah dia akan jadikan diri kita orang yang bertakwa. Kemudian disokong lagi oleh firman Allah Ta'ala dalam surah At-Talaq ayat 2 dan ayat 3, wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja. Ini orang yang kata ayat 1000 dinar ini yang gantung dekat pintu rumah. Bukan digantung saja ayat ini, tuan-tuan, puan, diamal. Sebab ayat ini menyeru pada kita, dan barang sesiapa yang bertakwa kepada Allah, yaj'al lahu makhraja, akan dijadikan baginya jalan keluar. Jalan keluar bagaimana? Kalau kita susah macam mana, payah, kita beriman kepada Allah, yakin kepada Allah, Allah Ta'ala akan
jadikan macam-macam jalan keluar daripada kesulitan kita. Ada saja. Syarat yakin kita kepada Allah Ta'ala ini. Allahu Akbar. Ya. Wa yarzuquhu min haitsu la yahtasib. Dan Allah Ta'ala akan mendatangkan rezeki kepada kita daripada mana-mana punca yang kita pun sendiri tak tahu. Wallahu a'lam. Syaratnya kita yakin. Ya. Beriman, bertakwa, ya, termasuk dalam bab infak ini. Kalau kita kuat infak pada jalan Allah, ya, termasuk nak bina masjid kita ni, yakin saja pintu rezeki kita ni akan banyak mencurah-curah kepada kita, insyaAllah. Ya, termasuk dalam soal kita nafkahkan harta kita untuk anak-anak belajar, masuk universiti, masuk sekolah. Anak ramai, katalah anak 10 orang, macam saya anak 8 orang, 7 orang belajar, ya, 2 orang masuk universiti. Memang tak seberat. Lagi apabila tak dapat tanggungan, ya, bila mana pihak, memang kita terasa lah. Tapi kan ikhlas kerana Allah Ta'ala, ada saja kadang-kadang datang rezeki daripada mana-mana, ya. Tak diketahui ada. Kadang-kadang begitulah keyakinan kita ni. Dalam infak nafkah pada anak-anak pun kita kena redha, kena ikhlas dalam membuat. Allah Ta'ala akan ganti, murah rezeki. Ya. Innallaha balighu amri qad ja'alallahu li kulli syai'in qadra. Ya. Maka Allah Ta'ala ini dia akan mendatangkan rezeki daripada mana-mana yang kadang-kadang tidak disangka. Sebenarnya Allah Ta'ala itu, ya, tetap melakukan segala perkara yang dikehendakinya. Ya. Allah Ta'ala telah pun menentukan qadar dan masa bagi berlakunya tiap-tiap sesuatu itu, ya. Jadi termasuk kalau negara atau negeri Korea itu dia melaksanakan keadilan, kebajikan rakyat dijaga, tidak berlaku penyelewengan, tidak mengkayakan pribadi pemimpin, kroni, nepotisme tak ada, ya, penyelewengan tak ada. Kalau nampak sikit terus dibentras, terus dicegah. Keberkatan tu ada, tu yang dikatakan la fatana alim barakatin minas samai wal ard. Dan itu juga rezeki dari mana punca yang tidak disangka-sangka tu kadang-kadang ada. Ni. Jadi sebab itu kita kena yakin lah, tuan-tuan, ya, puan sekalian, berkenaan dengan pintu rezeki daripada mana-mana. Syaratnya kita beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab itu kalau kita tengok tanggungjawab seorang pemimpin ini, sebagaimana Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam melaksanakan peranan dia, ya, yang pertamanya tanggungjawab sebagai seorang pemimpin itu, Allah Ta'ala berfirman, ya, apa dia? Alladzina immakkannahum fil ard aqamus shalah wa atawuz zakah wa amalu bil ma'ruf wa nahaw 'anil munkar walillahi 'aqibatul umur. Orang-orang yang sekiranya diberikan, ya, tanggungjawab, ya, untuk memerintah di atas muka bumi Allah Ta'ala ini, alladzina immakkannahum fil ard, orang yang diberi tanggungjawab untuk memerintah di atas muka bumi ini, pertama mesti kena mendirikan solat untuk diri dia dan untuk rakyat dia. Pastikan solat itu dijaga, masjid dibina, surau dibina, diisi, dipenuhkan, digemarahkan, program disusun, itu maksudnya, ya, program agama dijana sehingga imarah masjid surau kita, ya. Ini mesti dilaksanakan sebagaimana yang berlaku pada hari ini, ya. Kemudian zakat, ya, rezeki murah, zakat pun semua pakat bagi. Banyaklah bantuan zakat ni kepada orang fakir, miskin, asnaf dan sebagainya, ya. Kemudian yang ketiganya ialah program menyuruh kepada yang makruf, mesti dilakukan. Begitu juga mencegah kemungkaran, mesti dilaksanakan. Seiring dia, suruh benda baik pun disuruh, cegah pun dia laksanakan. Kemudian semua urusan ini dikembalikan kepada Allah Subhanahu Wa Taala, merujuk kepada Islam itu tadi. Iqamatud din wa siyasatud dunyawi, tegakkan agama dan tadbir
ya, dunia ni mesti merujuk pada agama. Barulah selesai tanggungjawab, ya, kepimpinan dan kepemimpinan itu dalam sebuah negara. Saya sebenarnya ada artikel-artikel yang insyaAllah dalam proses, ya, untuk dijadikan sebagai khutbah, ya, sebab saya pun salah seorang penulis khutbah dan bekas panel khutbah. Baru ada penyusunan baru, pegawai JAIS tak digunakan sebagai panel, kena ambil orang luar, barulah saya tidak jadi, baru di awal tahun ini. Sebelum itu saya panel khutbah, tapi masih boleh menulis khutbah. Ciri kepemimpin Islam ataupun bagaimana memilih pemimpin, ini tak pilihan raya kan? Kita tak sebut mana-mana parti dan tak kempen mana-mana parti, itu salah di masjid di surau. Tapi sekadar kita jadikan dia sebagai guide, ya, untuk orang Islam fikir ciri-ciri pemimpin Islam macam ni, A, B, C, D, E. Pilih tak, pulang kamu nak pilih macam mana. Nah, kita buka supaya dia dalam hal memilih pemimpin ini pun guide-nya Quran dan Sunnah. Itu bukan yang kaya, bukan yang paling masyhur, bukan yang namanya, ikut panduan Quran, Sunnah untuk menuntun manusia berjalan yang sebenar-benarnya, ya, di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala itu. Jadi sebab itu, ya, kembali balik kepada apa yang telah dilaksanakan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam di Madinatul Munawwarah itu, semuanya berlaku. Di antara ciri-ciri pemimpin itu ialah, ya, qawiyul amin. Rasulullah qawiyul amin. Sebagaimana anak-anak Nabi Syuaib, kan ada kambing banyak, ya, anak-anak Nabi Syuaib, dia minta supaya carikan gembala kambing. Dia tengok ada seorang pemuda, Nabi Musa lah sebenarnya, ya, seorang pemuda ni nampak bagus, kerja rajin. Lama-lama diekori je orang pemuda ni, Nabi Musa. Apabila, ya, dicadangkan kepada ayah dia, Nabi Syuaib, tolong carikan seorang gembala kambing, sudah tentulah dipilih yang qawiyul amin. Nak cari gembala kambing pun cari yang kuat, fizikal, mental, spiritual, lagi yang amanah. Itu setakat gembala kambing. Ini kan lagi nak memimpin negara, memimpin rakyat. Kalau tidak al-qawiyul amin, tidak yang kuat dan amanah, apa barang tuan-tuan, lebih baik gembala kambing dari pemimpin, ya, itu dia punya gambaran macam itu. Jadi justru nak mencari pemimpin itu dalam semua sektor, baik kerajaan, swasta, ke organisasi pertubuhan apapun, tentu kita nak cari yang al-qawiyul amin, yang kuat bekerja, kuat fizikal, ya, dan yang amanah. Jadi itulah gambaran-gambaran dari ciri-ciri pemimpin yang baik. Sambil saya sebut tadi, mesra rakyat, dia bertanggung jawab, dia adil, amanah, tu berdasarkan ayat yang kita baca tadi, antul amanati ila ahliha, kan, ya, itu ciri-ciri yang utama, ya, dan melaksanakan kebajikan, tidak zalim, ya, dan banyak lagi ciri-ciri yang telah kita garis panukan, menggambarkan bagaimana kepimpinan dalam Islam itu penting. Sebagaimana Nabi buat dan laksanakan dengan seadil-adilnya, sehingga piagam Madinah ini atau Sahifa Madinah ini, ya, dalam hubungan luar negara antara bangsa sesama Islam yang bukan Islam, dalam soal ekonomi, semua keadilan sejagat ada dalam Sahifah Madinah Nabi sallallahu alaihi wasallam ini. Jadi inilah, ya, yang kita pelajari daripada sirah, yang boleh kita rujuk bahawa sirah ini sebenarnya, ya, sebab itu disebut di sana ibrun, ya, durusun wa ibrun. Ini dikatakan pengajaran juga, pedoman, ya, dalam kita mempelajari sirah ini. Jadi kita itu juga apa yang disarankan oleh Dr. Mustafa As-Sibai ini, kita juga kena berusaha ke arah kewujudan negara yang aman, makmur, maju, ya, adil, ya, melaksanakan keadilan sosial tanpa mengira kaum, bangsa, agama. Ini yang sewajarnya, ya, dapat dijadikan sebagai asas untuk kita
memilih kepimpinan dalam negara negeri dan sebagainya. Baik, rasanya sekali itulah yang saya dapat sampaikan. Karena saya ada satu lagi suara macam ni, isu masjid pasal kita tanggung malam juga, ya, untuk ketemu dengan jalan kuasa masjid yang baru pemilihan. Ada lagi yang tak selesai, 1-2 masjid di Arab Tali. Ini juga kita buat kadang-kadang pas malam diperuntukkan untuk ketemu dan damaikan dua pihak. Macam-macam lagi. Ya. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa sallallahu wa ta'ala ajma'in. Allahumma inna nas'aluka lisanan ratiban bi dhikrika wa qalban maf'ulan bi syukrik wa badanan ilayna bi ta'atik. Allahumma inna nas'aluka imanan kamilan wa nas'aluka 'ilman nafi'an wa nas'aluka yaqinan sadiqan نسألك دينا قيما ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله.